Okey, assalamualaikum. Bersama saya Al-Kampari tapi tak sembang kari. Merdeka! Merdeka! Kita masih lagi dalam 10 tokoh menuju 31 Ogos. Hari ini kita masuk tokoh yang kelima, Tok Janggut. Okey, baik. Tok Janggut merupakan pejuang daripada negeri Kelantan. Beliau yang berlatar belakangkan agama, seorang ulama, seorang tokoh kemerdekaan dan juga seorang guru silat. Nama sebenar beliau ialah Tuan Haji Mat Hassan bin Panglima Munas. Dilahirkan di Kampung Saring pada 1850. Kemudian dibesarkan dalam istana Tengku Seri Maharaja Jeram. Yang mana kita tahu ayah kepada Tok Janggut ni merupakan seorang panglima istana lah. Tok Janggut ni merupakan anak murid kepada Tok Kupalo di Terengganu dan dengan Syekh Ahmad Afapani, seorang ulama besar daripada Patani, sebelum beliau melanjutkan pelajaran ke Kota Mekah. Sebenarnya, rakan-rakan kalau search nama Tok Janggut di Google ataupun pembelajaran kita dalam buku-buku sejarah sebelum ni, rata-rata akan menceritakan perjuangan Tok Janggut ni sebabkan cukai yang membebankan rakyat, cukai tanah, cukai ladang, cukai petani, banyak cukai lah. Dan semuanya berkaitan dengan cukai. Contoh macam tempat nak bayar cukai tu jauh. Tapi sebenarnya, kalau kita teliti dalam perjuangan Tok Janggut di Kelantan ni secara detail, sebenarnya ia lebih kompleks dan sikit je sebenarnya berkaitan dengan cukai ni. Kini ada banyak isu yang lebih besar tentang sebab penentangan Tok Janggut dekat Kelantan ini. Okey, sebab-sebab penentangan Tok Janggut, kalau kita tengok, yang pertama adalah peranan istana, yang mana Sultan Muhammad IV, walaupun kalau kita baca sejarah Tok Janggut ni nampak macam beliau ni mengikut telunjuk British lah, tapi sebenarnya Sultan Muhammad IV dari awal lagi sudah tidak berapa gemar dengan penasihat British ni. Kini sejak perjanjian Bangkok pada tahun 1909 yang membahagikan tanah di belah tanah Melayu ni, Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis di bawah British dan di bawah Siam, Patani, Menara, Jalor, semua tu. Daripada awal istana memang dah tak gemar. Yang kedua adalah ada gerakan-gerakan dalam istana yang menolak kepimpinan Sultan Muhammad IV. Bagi diorang, Sultan Muhammad IV adalah sultan ataupun pemerintah yang lemah yang perlu diganti oleh orang lain. Yang ketiga, seperti kita tahu, adalah perjuangan Tok Janggut yang lebih popular, yang mana perjuangan beliau dapat sambutan daripada seluruh rakyat Kelantan. Dan kalau kita tengok dalam buku teks, perjuangan Tok Janggut ni nampak seperti hanya berfokus di Pasir Putih. Tapi sebenarnya, apa yang kita tidak tahu, Tok Janggut ini mendapat perhatian dan perjuangan beliau ini disokong oleh seluruh rakyat Kelantan dan melimpah sampai ke Terengganu. Antara sebab-sebab penentangan yang lain juga adalah pengaruh daripada Perang Dunia Pertama. Blok Perang Dunia Pertama, Jerman, Turki Osmaniyah, Itali dan Austria berperang dengan Britain yang berpakat dengan Rusia dan juga France. Jadi Tok Janggut yang menuntut ilmu di Mekah, jadi beliau ada akses politik antarabangsa. Jadi beliau tahu tentang fatwa mufti daripada Uthmaniyah, Syekh Mustafa Sabri, yang berfatwa wajib menentang British. Atas dasar inilah, bila Tok Janggut balik ke Kelantan, tengok rakyat-rakyat dia ditindas, cukai yang tinggi dan lain-lain, jadi beliau menentang British. Antara faktor yang lain juga, Syekh Ahmad Al-Fatani memberi amanah kepada Tok Janggut ni supaya berikhtiar lah macam mana pun untuk membebaskan bumi Fatani. Jadi faktor-faktor yang saya sebutkan tadi inilah antara yang memainkan peranan kebangkitan rakyat Kelantan. Kalau kita tengok, sebenarnya isu cukai ni macam just isu sampingan je. Tapi seperti yang kita tahu, penentangan Tok Janggut di Kelantan mendapat perhatian British. British rasa tergugat. Jadi Langham kata, yang merupakan penasihat Sultan Muhammad IV, beliau mendesak Sultan Muhammad untuk mengisytiharkan Tok Janggut ni sebagai penderhaka. Okey, kita masuk kepada poin seterusnya. Tok Janggut ni sebenarnya penderhaka ke pejuang kemerdekaan? Sebabnya, ni bukan saya cakap sahaja, sebab yang mengisytiharkan Tok Janggut ni penderhaka adalah Sultan sendiri, bukannya British mata-mata. Bagi kita orang Melayu yang daripada kecil membaca kisah-kisah Tok Janggut, memang kita anggap dan sememangnya Tok Janggut merupakan pejuang kemerdekaan yang syahid menentang British. Tapi sebenarnya kalau kita tengok tulisan-tulisan, catatan-catatan daripada British, mereka menganggap Tok Janggut ni sebagai penderhaka, sebagai pemberontak, dan tak pelik pun sebab mereka memang penjajah. Cumanya, kenapa Tok Janggut ini dianggap sebagai penderhaka? Sebabkan perjuangan beliau ini dikaitkan dengan perjuangan untuk menggulingkan Sultan Muhammad IV. Sedangkan kalau kita tengok, orang yang cakap macam ni tak ada bukti-bukti kukuh yang mengatakan Tok Janggut nak menggulingkan atau menjatuhkan Sultan Muhammad IV. Dan kalau kita tengok dialog Tok Janggut dengan Sultan Muhammad IV pun, Tok Janggut cakap walaupun beliau telah diisytiharkan sebagai penderhaka, tapi beliau tetap nak bagi tahu yang dia bukanlah
melawan Sultan, tapi beliau melawan Inggeris yang seperti telah menguasai kuasa-kuasa Sultan. Jadi majoriti ahli sejarah yang mengkaji secara dalam Tok Janggut ni mengatakan Tok Janggut merupakan pejuang kemerdekaan. Pada 25 Jun 1915 berlakulah pertempuran yang sangat dahsyat di Kampung Dalam Pupuh, Pasir Putih. Satu pertempuran besar yang mengakibatkan Tok Janggut telah meninggal dunia. Dan seperti yang kita tahu, Tok Janggut ni lepas meninggal dunia, British punya jahat mengusung jenazahnya di Pasir Putih, kemudian gantung terbalik dekat Kota Baru untuk bagi ancaman kepada rakyat Kelantan supaya jangan menentang mereka. Kemudian jenazahnya dikebumikan di tempat. Tapi ada cerita lain, anekdot, bicara-bicara mulut lah secara lisan, yang mana cucu saudara Tok Janggut cakap bila tengok gambar yang digantung terbalik tu, bukannya Tok Janggut, dia kata dari sudut saiz badan dan raut wajah, yang tu berkemungkinan askar Gurkha yang mati ketika pertempuran di Pasir Putih pada tahun 1915 tu. Jadi ada kisah lain mengatakan Tok Janggut sebenarnya masih hidup, dan beliau merahsiakan yang beliau masih hidup dan hidup seperti rakyat biasa macam mana Mak Kilau. Dan ada juga kisah yang mengatakan sebelum Mak Kilau, yang kisah saya cerita sebelum ni pasal Mak Kilau membocorkan rahsia, lepas 70 tahun beliau merahsiakan sebagai Mak Kilau, dan ketika dia membocorkan tu, berapa minggu sebelum tu Mak Kilau bertemu dengan Tok Janggut, tapi Tok Janggut tak nak mewar-warkan diri beliau sebagai Tok Janggut. Wallahualam. Tapi kisah yang masyhur yang kita tahu, Tok Janggut telah terbunuh pada peperangan 1915. Untuk kesimpulan, Tok Janggut adalah pejuang yang telah menyedarkan generasi selepasnya bahawa perjuangan menentang British perlu ditukar strategi daripada perjuangan yang keras bersenjata, kemudian berjuang dengan akal, berjuang dengan menubuhkan parti, menubuhkan persatuan-persatuan. Kerana kata orang tua-tua, kalau senjata tak mampu mempertahan negeri, maka biar akal yang mencari jalan. Poin yang kedua adalah kita tengok sisi real politik Sultan Mahmud keempat, yang mana Sultan Mahmud keempat ni walaupun kita tengok dia seperti menjadi boneka kepada British, British suruh isytihar Tok Janggut sebagai penderhaka di isytihar, British suruh Sultan Mahmud keempat keluarkan waran tangkap kepada Tok Janggut bagi dikeluarkan. Tapi sebenarnya di sini kita lihat Sultan Mahmud keempat bukanlah menjadi boneka British, tapi beliau mengambil sisi real politik, yang mana kalau kita tahu Sultan ni kalau menunjukkan pemusuhan kepada British, nanti jadi seperti Sultan Abdullah di Perak, dibuang ke Pulau Seychelles. Jadi selepas kesyahidan Tok Janggut, Langham kata telah ditukarkan. Lepas British pusatnya di London dan Singapura tahu yang Langham kata ni banyak menipu dalam situasi politik di Kelantan, jadi beliau ditukarkan. Ini menunjukkan sisi kemenangan politik Sultan Mahmud keempat apabila beliau berjaya membuatkan Langham kata ditukarkan ke tempat lain. Okey, baik, itu sahaja daripada saya berkaitan dengan Tok Janggut. Moga perjuangan beliau yang mempertahankan tanah air sama-sama kita semai dalam diri kita dalam kita menyambut bulan kemerdekaan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.